20 minutes jalani. 20 minutes jalani. Jaga. Jerman di menung dalam park lagi. Jerman di. Jerman menung dalam park tu orang. 30 minutes ni jen tu je tu tak. Maya matang matang. Ini sama aja. 20 minutes sana jalani. Aduh tu tak. Matang matang lagi. Silam park sini jen tu je tu. Silam park sini tu ni. Aje, wajah, matang-matang, sing lagi le. Tapi hujan jong ke silu ya kan, nama matang-matang ulah ke, ayuh jadi hau lagi. Niam masih di fitness kau berkhidmat atau lagi? Niam itu, niam di walking set pada t-shirt amni lagi, amat terasa na bayawi, itu bu ayuh ini di, jacket lile, jogging lile, t-shirt lile, itu bu si ayuh humang yang tanah bni. Jalan dari Johor, dan tahu ke? Tuh ini sempit lah. Ini football kampu. Sena mesti lagi tray. Oh, sana sana ni sana. Pasal madim sana. So try dah. Try dah kira. Sudah kira. Sudah ama. Sunda ama volleyball sini. Panen je lagi. Nak pun. Kamu tu mimin yang agak le, cian mula cian lemak mimin yang mana cian macam panas cian macam le, brown dah. Thirty minutes cian le, 100 meter ya semari lagi cian le, thori muncung agak.